malam tuan-tuan dan puan fighter-fighter sekalian yang saya muliakan. Alright, terima kasih tuan-tuan dan puan banyak-banyak. Okay, untuk anda yang baru saja follow saya, anda bersama saya Sifu Win. Okay, saya sebenarnya bersiaran langsung serentak tuan-tuannya daripada YouTube channel Sifu Win dan juga Facebook Live. So kalau tuan-tuan dan puan nak subscribe, okay, tuan-tuan bolehlah ke Facebook, ke YouTube. Dan jika anda daripada YouTube, anda bolehlah pula ke Facebook saya ya. Okay, terima kasih tuan-tuan dan puan. So malam ni kita main item Guni Special Packing sahaja tuan-tuan. Okay, saya dah sediakan lebih kurang 70 pasang. Okay, di belakang tuan-tuan dan puan ni, di mana barang-barang ni tuan-tuan malam ni, okay, kita akan bagilah ke tuan-tuan dan puan sempena. Tu Jernas daripada Ranau Sabah. Waalaikumsalam. Terima kasih Tuan Jernas. Waalaikumsalam Muhammad Nur Asri. Okay, thank you very much for watching guys daripada YouTube channel. Okay, tuan-tuan dan puan yang berada dekat Facebook, sebenarnya saya ada YouTube channel tuan-tuan. Okay, setakat ni saya punya subscriber, okay, baru lebih kurang mencecah 27,700 orang. Okay, road to 30k subscriber lah. Okay, Red Devil Joe. Handsome malam ni Ahmad Jeffrey. Okay, dekat YouTube ni tuan-tuan, income tak banyak lah seperti yang tuan-tuan puan-puan fikir kan. Okay, macam saya satu bulan setakat inilah, kalau saya tak upload konten apa-apa pun, saya dapat sekitar $170 ya pun. Okay, kalau $170 tu sebulan, okay, daripada YouTube channel saya yang ada subscriber lebih kurang 27,000 orang, tak pernah upload konten. Tak pernah upload ya. Okay, maknanya saya satu bulan tu lebih kurang dalam, okay, adalah dalam RM700-800 setakat ini. Okay, tak pernah tuan-tuan saya upload konten, tak pernah. Okay, maknanya dulu-dulu saya sediakan lebih kurang lah, kalau saya tak silap dulu, saya buat berapa ratus video dan saya upload. Tapi saya pastikan lah video-video saya dekat YouTube tu dia berbentuk macam ilmu lah. Okay, contohnya macam live pecah guni, hasil belah guni. So walaupun tuan-tuan tak upload video, akan ada orang setiap hari akan tengok dan nak belajar. So itu strategi saya lah. Amah Hazan, waalaikumsalam. Hadir baju bunga-bunga Sifu. Okay, okay, kalau dekat YouTube tuan-tuan, terbanyak saya pernah dapat lebih kurang RM4,000-5,000 lah sebulan. Masa tu saya punya income lebih kurang $1,000 lebih USD dan $1,400-1,200. Tapi yang tu kena upload video secara konsisten. Saya pernah buat satu bulan saya upload konten paling kurang 20. Tapi yalah, kita nak hire videographer, okay, video editor, okay, nak buat konten tu, okay, wang tu balik dekat mereka juga. Okay, maknanya masa saya buat YouTube channel dulu tu, saya invest kepada videographer dan graphic designer dan juga video editor. So gaji satu bulan sangat tinggi tuan-tuan mereka ni. Okay, masa tu belum COVID, so kita boleh cover. Tapi selepas pandemik tu kami tak dapat upload apa-apa konten, then start kita punya income slow dan turun. Tapi okay lah, okay, saya tak buat apa-apa pun hari ini tuan-tuan. Okay, setakat goyang-goyang saja. Okay, terima kasih Nur Fatia. Okay, alhamdulillah setiap 21 hari bulan macam tu dapatlah gaji dari YouTube tuan-tuan. Okay, kadang-kadang $190, okay, adalah 800, tak pernah upload konten. Okay, kalau tuan-tuan nak tahu macam mana dapat income berterusan daripada YouTube ni tuan-tuan, okay, tuan-tuan tengok saya punya YouTube. Okay, ada kawan saya tuan-tuan, okay, dia buat video sikit je, tak banyak. Sebenarnya video tu tak perlu pun banyak, yang penting banyak orang datang dan tengok. Okay, jadi konten macam mana yang orang akan tengok berkali-kali. Okay, masa tu saya buat konten macam mana teknik shooting pakaian. Okay, apa dia hasil belagu ni Korea. Dan kalau tuan-tuan beli jaket Korea, apa hasil dia, apa isi dia. So orang akan tengok konten-konten macam ni, orang akan tengok. Rizky Pratama, malam ni nampak handsome boy Sifu. Oh, malam ni saja handsome ya. Okay, tak apa Rizky. Terima kasih tuan-tuan, terima kasih tuan-tuan. Biasa-biasa saja. Radidi, waalaikumsalam. Okay, hari ini tuan-tuan saya lambat bersiaran langsung. Satu hari, siang hari itu kita tak dapat nak live sebab kita sibuk buat borongan. Okay, kerana besok ada pengiriman nak ke Indonesia. Jadi
biasanya pada siang hari tu kita lebih kepada buka guni, bincang dan sebagainya lah. So, okay, malam ni baru kita ada masa nak berlawan. Okay guys, malam ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan sparring dengan saya, tuan-tuan boleh ready. Okay, lock nombor telefon. Okay, slash harga. Okay, bagi saya bagi saya view tuan-tuan 100 lebih lah. InsyaAllah saya akan start. Okay, kalau tuan-tuan perempuan rajin upload konten, boleh. Saya pernah rasa tuan-tuan, okay, income dia dekat face YouTube ni, dia asal tuan-tuan perempuan rajin lah. Okay, tapi itulah kos. Saya tak pandai edit video. Bukan tak pandai, tak ada masa tuan-tuan. Okay, tak ada masa nak edit video, tak ada masa nak apa ni, nak buat konten. Jadi dulu saya ada masa, sekarang tak ada masa tuan-tuan, eh? Tak boleh bergerak. Tuan-tuan boleh cuba. Okay, tuan-tuan buat YouTube channel, boleh. Kalau setakat nak dapat duit-duit, tuan-tuan nak bayar, okay, 7,800 tu ada tu. Hey, waalaikumsalam Abang Azlan. Okay, mudah ya tuan-tuan. Tuan-tuan Google ya, okay, macam mana nak jadi YouTuber. Banyak dekat YouTube. Tak payah belajar dengan saya. Saya pun belajar dari YouTube saja tuan-tuan. Okay, hari ni adalah 27,700 subscriber. Okay, cukuplah tuan-tuan. Waalaikumsalam, sungguh murni hatimu Allah. Jai Hasan, waalaikumsalam. YouTube channel ni tuan-tuan, dia banyak kelebihan. Okay, yang pertama kualiti video dia lebih padu. Okay, sekarang ni saya tengah bersiaran langsung serentak di dua platform. Okay, video saya ni tuan-tuan, video saya ni tuan-tuan, okay, video-video saya ni tuan-tuan puan-puan akan nampak dekat YouTube lebih terang dan disimpan lama tu lebih terang. Okay, kalau dekat Facebook ni tuan-tuan, hari ni tuan-tuan nampak saya punya live very clear. Okay, esok lusa, teruk dah. Tu dia. Jom-jom, malam minggu ni bang. Okay, kita nak menari bang. Okay, ni baju ready nak pergi anu ni. Okay, nak pergi malam minggu. Waalaikumsalam Kak Nur. Cantik baju. Baju bunga-bunga, hati bunga-bunga Kak Nur. Okay. Okay guys, come on guys. Okay. Untuk anda yang baru kenal saya tuan-tuan, nama saya Win. Allah, baju biasa-biasa tuan-tuan. Okay. Tadi saya pakai kacamata. Tapi bila saya pakai kacamata, terlampau over tuan-tuan. Tu dia bang. Huh, tengok. Kalau pakai kacamata tuan-tuan, macam retis. Itu yang saya buka tadi tu. Saya malu tuan-tuan. Walaupun silau kan, striking daripada lampu boleh. Tak ada kenduri kahwin bang. Sipu main PUBG ke? Tak. Okay guys, I just share dulu bang. Okay, malam ni kita akan start dengan item pembuka rezeki. Okay tuan-tuan perempuan, standby, lock nombor telefon RM. Okay, adalah pembuka rezeki yang saya nak bagi tuan-tuan. Okay, kalau tuan-tuan perempuan bagi saya share malam ni, tak payahlah kita main 2,000, 3,000 share bang. Okay, kita nak meriahkan dulu malam minggu ni, betul tak guys? Fine Art, waalaikumsalam. Syahrin, Arifuddin, waalaikumsalam. Haris Haikal, waalaikumsalam. Allahu Akbar, Ahmad Albab, win-win-win. Waalaikumsalam, semua yang memberi salam. Come on guys, Daniel Ekenil, waalaikumsalam. Selamat malam, terima kasih. Testing pembuka rezeki. Okay, tu dia bang. Come on guys, come on guys. Yusman is watching. Come on guys. Okay, kita ada item pembuka rezeki. Go, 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 go. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam tuan-tuan perempuan. Okay, nama saya Win. Okay, saya dikenali dengan Sifu Win. Okay, kepakaran saya sebenarnya tuan-tuan nak bantu tuan-tuan perempuan, okay, yang berada dekat rumah. Okay, nak dapatkan kasut-kasut padu. Kerana tuan-tuan, okay, terima kasih Kak Nur. Kerana, okay, kami terbukti tuan-tuan, okay, telah pun menghantar beribu pasang kasut ke rumah tuan-tuan perempuan dah sebelum ini. Okay, dan kami mempunyai review yang banyak tuan-tuan. Okay, kalau di Facebook saya ni tuan-tuan, 550 review. Okay, kita tak pernah bayar pun, kita tak pernah, seikhlas hati orang nak review bang. Okay, bukan senang tuan-tuan, 500 orang nak review dekat kita. Okay, dan kami mempunyai bukti, okay, beribu pasang, okay, kasut padu dah sampai ke rumah tuan-tuan perempuan, okay, ataupun ke rumah mereka-mereka semua. So hari ni tuan-tuan perempuan join saya punya live, tak beli tak apa, tapi boleh menang.
Okay. Mau bagi ke staff lagi? Free lock. Okay, kalau tuan-tuan puan-puan bagi saya, tak payah banyak bang. Kita main, kasih panas buka. Okay. Kita bagi panas. Okay, panas berapa? 1,500 share saja tuan-tuan. Saya bagi Hairi. 1,500 share guys. Okay. 8 UK tuan-tuan. Allah Akbar. 8 UK item free lock. Tu dia 98000 ni miri. Okay guys, ni percuma bang ya. Okay, percuma. Saya review dulu item percuma bang. Okay. Kamarudin, baik saya akan angkat nanti satu persatu. Okay, Suryani Jafar, terima kasih Puan Suryani. Dia Khairin 6 ya. Air Force One ada Bang Azlan. Baju bunga-bunga malam ni. Okay, ni 8 UK ya, jangan lupa 8 UK saya nak bagi kepada okay 1,500 share pemenang dia lah, free lock nanti. Senang saja tuan-tuan nak menang dalam saya punya live ni. Okay, kadang-kadang saya cakap je satu pasang, tapi terbukti tuan-tuan saya pernah bagi macam-macam pasang. Hasnul Arifin, okay hai, kami bersiaran langsung tuan-tuan daripada Kota Kinabalu, Sabah. Okay, saya berada dekat KK dan pengiriman semua lewat KK lah. Alright, so Indonesia boleh follow saya. Okay. Kepakaran kita juga membantu tuan-tuan perempuan dekat Indonesia nak dapatkan guni kasut sepatu. Okay, paket sepatu second ni. Okay, branded. Okay, terus ke rumah tuan-tuan perempuan. Abang Zulkarnain, terima kasih. Okay, bismillah. Okay, 130 mata memandang. Cukup. Cukup. Okay, terima kasih tuan-tuan. Padu-padu semua. Why not je? Boleh. Terima kasih lah bang. Okay, follow saya banyak tuan-tuan. Okay. Kalau nak cerita tuan-tuan, baju, mikrofon, jam tangan semua ni, okay, wang tuan-tuan yang telah berbelanja dengan kami sejak dulu lagi. Okay, hampir 15 tahun saya buat usaha bisnes bundle ni bang. Okay, Alhamdulillah. KK kami dekat Bandar Serah. Okay, tak buka pun kedai. Terima kasih Tuan Hasnul. Okay, item pembuka rezeki yang pertama tuan-tuan, Bismillahirrahmanirrahim, MX97.5 UK. Okay, guni saya pakai bang, guni mahai tuan-tuan eh, 8,700. Okay, bermakna modal sepasang kasut ini tuan-tuan, modal saya RM87. Okay, kalau campur dengan postage ke seluruh Malaysia RM16 sepasang. Okay, modal saya RM103. Okay, tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak lock, lock nomor telefon, harga. Okay, lepas tuan-tuan punya nama saya umum sebagai pemenang, tuan-tuan screenshot item, tekan screen ya. Okay, hari cycle boleh. Start dengan 4,000 punya guni pun boleh tuan-tuan. Pendek cerita, kita nak start bisnes bundle tuan-tuan, start dengan apa yang ada di tangan. Saya dulu start dekat Muka Sarawak. Okay, saya modal 2,000 je bang, saya jual tepi sungai Muka sana. Okay. Tapi dapat wang beli barang lagi, dapat wang beli barang lagi. Sampai barang banyak. Okay. Sudah banyak. Apa kepentingan menjual banyak? Kenapa perlu sales tinggi dalam bisnes? Okay, semakin banyak jualan tuan-tuan, maknanya semakin ramai orang yang sudah beli. Semakin ramai orang sudah pakai, semakin ramai orang sudah experience kita punya barang. Okay, orang-orang ini semua akan bantu kita. Okay, akan bantu mempromosikan bisnes kita. That's why tuan-tuan saya very excited malam ni. Saya nak jual sekurang-kurangnya tuan-tuan. Boleh tak? 100 pasang malam ni. Okay. Saya nak jual 100 pasang. Sebab apa? Kalau 100 orang yang membeli tuan-tuan, 100 orang ini akan bercerita lagi kepada 2-3 orang kawan. So saya heran tuan-tuan kalau hari ini ada yang komplain, okay, sales dia semakin berkurang. Sepatutnya, okay, metode ataupun method jualan tuan-tuan, sales semakin hari semakin meningkat kerana semakin ramai orang beli, semakin ramai orang akan bercerita tentang bisnes kita. Kecuali kita buat silap, maknanya harga terlalu mahal, okay, mungkin service teruk dan sebagainya. So yang ini akan, marketing ni tuan-tuan, dia buat dua perkara saja. Okay, marketing. Okay, marketing ni pemasaran. Okay, pemasaran ni tuan-tuan, dia akan bantu kita dalam dua perkara. Yang pertama, kebaikan marketing ni dia akan cepat naikkan jualan. Yang pertama, keburukan dia tuan-tuan, dia akan cepat jatuhkan kita juga. Karena kalau contoh tuan-tuan buka kedai makan, okay, tuan-tuan buat marketing yang sangat power, iklan radio, mic banting sana sini, okay, habis semua tiang telefon, tiang telekom, tuan-tuan pasang banner. Okay, contohlah. Okay, contohlah tuan-tuan buka kedai makan, tuan-tuan buat marketing power, buat live video power, tapi orang datang servis teruk.
Okey, makanan lambat datang, bekerja layanan teruk, okey, muka masam. So, dia akan cepat bagi kita punya bisnes tu bungkus. Okey, dia dua saja tuan-tuan yang marketing ni. Sama ada nak naikkan jualan ataupun bagi kita punya bisnes ni lebih cepat ke laut. Okey, suara kurang jelas. Okey tak? Bapak Awis, cantik baju. Okey tak? Suara padu baru saya start tuan-tuan. Padu tak padu suara saya? Okey. Lock nombor telefon tuan-tuan, dah tahu ya? Okey, tuan-tuan perempuan buat fast payment, saya akan bantu tuan-tuan free postage seluruh Malaysia. Okey ke okey? Fast payment 30 minit ataupun sepanjang tempoh saya live saja tuan-tuan. Okey, ataupun sepanjang tempoh saya live ni, tuan-tuan boleh buat bayaran dan saya akan belanja postage seluruh Malaysia. Okey, Indonesia, WhatsApp saya, WA saya tuan-tuan. Nah, ada nomor saya nanti bagi. Okey. Pastikan tuan-tuan yang lock ni ada share. Okey, lock nombor telefon tuan-tuan, item pembuka rezeki yang pertama. Okey, modal tinggi tuan-tuan ya. 7.5 UK pembuka rezeki tuan-tuan. Okey, bantu saya buat share. Bantu saya buat share bang. Okey. Lock nombor telefon tuan-tuan, orang yang ke-10. Admin, boleh tak bagi jackpot malam ni? 10 hari bulan 7. Okey. Lock nombor telefon, nak bagi satu orang saja tuan-tuan. Nombor ke-10 RM RM10 saja. Satu orang nombor 10. Modal saya RM87 termasuk postage tuan-tuan 100. Tuan-tuan bayar RM10 saja bang. Okey, lock nombor telefon RM RM10. Okey, satu orang nombor 10. Adil lah tuan-tuan eh. Yang ke-10. Tuan-tuan komen lah banyak kali. Okay, mana tahu nama tuan-tuan naik yang ke-10. Daniel Ekeniel yang pertama. Sorry, Azlan yang pertama. Daniel yang kedua. Hirwan Iwan yang ketiga. Julian yang keempat. Nur Fatihah Aisyah yang kelima. Afrina Atira yang keenam. Bakrin tak kira, tak ada share. Okay, Muhammad Kashnirda yang ke-6. Azli tak kira, tak ada share. Zulkafli Zulzai yang ke-7. Yang ke-6 ah. Zek Bengus. Okay, Muhammad Syahrik tak kira. Okay, Muhammad Aisal Husin yang ke-7. Okay, Din Citi yang ke-8. Come on guys, RM10 je bang. Okay, Muhammad Azrin yang ke-9. Okay, Tahniah. Khairi Mokzani. Okay, Khairi Mokzani RM10 ni tuan-tuan. Okay, saya harap barang ni sampai ke rumah tuan-tuan. Screenshot item hantar RM10 saja. Okay, barang ni tuan-tuan boleh okay, jual balik. Okay, saya yakin tuan-tuan harga dia masih dalam 100, 110, 120. Okay, pembuka rezeki yang pertama. Okey, saya halal bang. Okey, ikhlas, saya ikhlas hati. Okey, jackpot gila bang. Ah, makan modal tuan-tuan, makan modal guys. Okey, terima kasih Tuan Khairi Mokzani. Padu. Okey. Satu orang sajalah bang, RM10 boleh. Okey, sempena 10 bulan 7. Saya terlepas jualan 7 bulan 7. Makan modal. 7.5 UK. Air Force One, kulit. Murah lah bang. Pembuka rezeki tuan-tuan ya. Saya mengharapkan dengan RM10 tu tuan-tuan, ya, saya mampu menarik rezeki lagi lah. Okay. Rezeki tu tak semestinya daripada jualan ni lah tuan-tuan lah. Mungkin kesihatan. Okay, saya dapat live malam ni pun sudah kira rezeki, betul? Kerana baru-baru ni saya susah nak live tuan-tuan. Okay. Allah sibukkan kita dengan macam-macam perkara dunia. Tu rezeki juga ni dapat live jumpa tuan-tuan puan-puan yang hebat-hebat dalam saya punya live ni. Lock nombor telefon tuan-tuan, jangan harap RM10. Lock nombor telefon, ambil orang nombor 3. Okey. Lock nombor telefon orang nombor 3 RM RM50 komen. Okey. Bersaudara dari dunia bandel nombor 3. Lock nombor telefon RM 50. Komen bersaudara dari dunia bandel. Nombor 3.
Saya buat bisnes bandul tuan-tuan lebih kurang 15 tahun bang. Okey. Saya tak ada masa saya pergi Sarawak, okay, sekitar 2005-2006, saya tak ada pun saudara mara di sana. Okey, tapi sejak saya buat bisnes bandul tuan-tuan ni, ramai orang tuan-tuan, okey, bantu saya bang di sana. Okey. Saya asal Sabah tuan-tuan, tapi saya lebih kurang 15 tahun dekat Sarawak. Dan hari ini barulah saya dekat KK. Ini pun baru bang, baru 2 bulan lebih kurang. Okey. Yang pertama Jai Hasan. Yang kedua Star Manuk. Yang ketiga Amahazan. Terima kasih bosku Amahazan, jackpot ya. Okey, 7.5 UK Air Force One kulit. Eh, kasih Air Force lagi satu lah. Jangan kasih biasa-biasa punya. Bagi yang triple wide. Boleh. Boleh. 8.5 UK. Woi, kamu bagi barang 100 lebih ni. Makan modal. Okey, dia Abidin ketinggalan, Kasam Insabi ketinggalan, Afrina penjejak awan. Bye, ramai ketinggalan. Alhamdulillah. Triple wide lagi guys. Jangan bagi yang alang-alang tuan-tuan. Okey. Murah tak semestinya barang teruk. Okey. Terima kasih Tuan Azrul masuk. Okey, Muhammad Syafiq, Syahid Teddy Leo ketinggalan. Ramai ketinggalan. Okey. Last one. Lepas tu kita akan main item belakang. Okey, boleh ke boleh ya? Okey, tuan-tuan semua ni padu-padu. Itulah saya very excited tuan-tuan buat live. Okey, tak pernah saya terfikir untuk buat live ni. Tu dia, ada orang tambah lagi. Saya on saja. Okey. 8.5 UK bang. Padu gila tuan-tuan, Air Force One kulit. Belum cerita lagi tuan-tuan kalau barang nyata. Kalau nyata jackpot dekat tuan-tuan ya. Okey. Lock nombor telefon, item pembuka rezeki tuan-tuan. Okey, lock nombor telefon. RM51.50. Okey, komen yang sama juga tuan-tuan. Saya suka ayat ni, bersaudara dari dunia bandel. Okey, komen nombor satu. Orang yang pertama. Okey, lock nombor telefon RM51.50 bersaudara dari dunia bandel. Nombor satu. Terima kasih nelayan tepi laut. Tepi laut, tepi pantai. Selalu nelayan tepi laut tuan-tuan. Okey, tepi pantai. Oh, maknanya nelayan pesisir pantai. Okey, Jai Hasan yang pertama. Leslie Stanley ketinggalan. Syawal Ghazali ketinggalan. Jai Hasan, screenshot item. Hantar gambar ni tuan-tuan dekat saya punya admin. Okey, Muhammad Yusri bin Asyo. Senang je kalau tuan-tuan perempuan nak dapat. Okey, barang baik. Pastikan di awal waktu saya live tuan-tuan terpacak. Okey, standby peluru dan sebagainya. Alright. Terima kasih Jai Hasan. Screenshot item. Hantarlah gambar ni dekat admin saya. Ikhlas. Seikhlas hati walaupun makan modal. Hey, admin tambah lagi satu. Makan modal lah pula. 8 UK. Belum start live. Okey, sudah rugi 2,300 bang. Aduh. Okey. Saya masih berpegang kepada formula tau. Okey. Tuan-tuan tahu tak apa formula dia kalau nak buat jualan ni tuan-tuan. Okey. Formula dia tuan-tuan, pastikan pelanggan untung. Okey. Dia rasa untung. Okey, tak semestinya tuan-tuan untung ni. Okey. Tuan-tuan rasa untung. Cek lokasi. Saya dekat KK tuan-tuan. Okey, Lance Libero Gallen ketinggalan. Okey. Formula dia tuan-tuan nak buat jualan ni, okey, buat pelanggan tu rasa untung. Okey, rasa untung. Okey. Kalau pelanggan ni rasa untung dia akan beli. Okey, kalau tuan-tuan cakap saya lebih pandai, tidak. Pelanggan lebih pandai daripada kita. Kami buat harga jualan ni tuan-tuan berdasarkan pelanggan. Tuan-tuan try lah. Okey, kalau saya angkat barang tak laku, saya pasti turunkan harga. Kerana 180 orang tak ada yang satu pun lock. Okey, bermakna salah harga tuan-tuan. Okey. Kalau saya tak kurangkan harga pada ketika itu pun mungkin saya buat okay, harga murah. Mungkin live next live. Alright, lock nombor telefon tuan-tuan. 8 UK, yang ni padu juga Pak Win. Okay, just share dulu bang ya. Bantu saya tuan-tuan. Saya nak bagi berapa tadi bang? 1,500 share tuan-tuan. Kevin Durant. Sorry. Kyrie.
Kyrie Irving 1500 share, tuan-tuan bantu saya bang, 8 UK bang. Separuh Sarawak blackout sipu, line hancur. Tu dia Henry Stephen Tony, ya kah? Tu dia Sarawak tak ada line ya. Dahsyat. Pernah berlaku. Lebih kurang tahun 2012 ke 2013 Sarawak tak ada line, blackout satu Sarawak pernah. Masa tu saya masih ingat lagi saya buat jualan dekat pesta layang-layang bin dulu. Blackout. Diri sampai kucing. Alright guys. 8 UK. Standby peluru. Okay. Lock nombor telefon. Saya nak komen yang kelima. Komen yang kelima. Lock nombor telefon. RM RM62 bersaudara dari dunia bandel. Okay. Senang je malam ni. Macam mana nak menang? Free postage bang ya. Kalau saya kira RM62 ni tos, tolak RM16, RM46 siap tuan-tuan. Steady sipuin, pembuka rezeki, mulah dengan sedekah. InsyaAllah bang. Okay. Tu dia, komen pertama Lesti Stanley. Jackson Kinyang Juman, nombor 2. Bia Abidin, nombor 3. Abejo, nombor 4, Abejo. Mencari pemenang tuan-tuan. Muhammad Abdul Latif. Tu dia yang kelima. Okey, Abi Abdul Latif. Screenshot item Muhammad Abdul Latif, screenshot item. Hantar gambar ini dekat admin saya dengan kadar yang segera. Okey. Abang Hazdan ketinggalan, Afrina ketinggalan. Okey. Lance Libero, Galen ketinggalan, Yusman ketinggalan. Okey. Yusman ni tuan-tuan saya punya kawan ni. Okay, Muhammad Azrul, Muhammad Isteri ketinggalan, ramai ketinggalan. Biah Habidin ketinggalan. Okey, Muhammad Abdul Latif screenshot item, hantarlah gambar ni dekat admin saya dengan kadar segera. Namanya Muhammad Yusri bin Asjo ya, Maybank. Okey, jangan tuan-tuan kena scam tuan-tuan. Scammer mengarut. Okey, kita start tuan-tuan dengan item belakang boleh tak? Okey, kita main barang ratus-ratus boleh tak? Okey, bagi barang 150 ke atas jalan. Okey. Kalau ready tuan-tuan, komen ready, tepuk tangan dulu bang. Okey. Tepuk tangan dulu layan dangdut. Gurau bang eh. Okey, tak ada rezeki, tak naik Teddy Leo, tak apa. Okey. Tu dia. Yang macam ni ada lagi tak size UK 8? Banyak. Okay. Santai di posisi ya. Okey, kita main barang-barang mahal sikit bang ya, boleh ya? Okey. Boleh tak? Kalau saya nak bagi Air Force One jalan dulu. Okey, ready? Okey, Air Force One ni tuan-tuan harga mahal lah, 150. Okey, 200 macam tu sepasang. Okay, standby ya. Yang disekumpul Air Force One 10 pasang. Alright, Air Force One yang pertama tuan-tuan. Okay, kalau kamu kenal barang-barang yang macam ni kan, collaboration ni sebenarnya. Okay, collaboration color-colorway lah, ataupun multicolor. 8 UK setengah. Nanti saya akan angkat semua barang di belakang. Sabar, semua saya akan main. Okay, bagi saya jalan dulu 10 pasang. Baik Bang Azlan. Kita bagi jalan dulu 10 pasang Air Force. Boleh? Se-8.5 UK. 8.5 UK bang, saya main guni mahal tuan-tuan. Okey, bermakna modal dia sepasang ni dekat RM87. Kalau termasuk postage tu ambil kau RM100. Okey. Yang ni 8.5 UK. Ready ya. Okey. Item AJ1 low semua saya akan angkat. Gucci, whatever, semua tu akan angkat. Okay. Lock nombor telefon, tak payah 150. Ambil pembuka rezeki tuan-tuan. RM85 sahaja. 8.5 UK. Yang ni collaboration bang ya. Off-white collaboration ni. Okay. Lock nombor telefon RM85 sahaja bang. Padu gila barang ni Pak Win. Pak Win.
Lock nombor telefon yang pertama, Leslie Stanley. Daddy Leo ketinggalan. Okay. Leslie Stanley, screenshot item. Hantar gambar ni dekat admin saya dengan kadar segera. Ni tuan-tuan Google dia. Ni collaboration bang eh. Bukan biasa-biasa ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan beli dekat yang nyata pun mungkin 8,900 kot. Okay, Abejo ketinggalan. Okay. Dia cari yang keluar. Okay. 6 UK guys. Padu, Pak Win, padu. Semoga berjaya semua fighter-fighter. 6 UK guys. Okay, yang sesuai pakai dia ni 6.5. Okay. Ni item tuan-tuan saya biasa jual 1.4, 1.5, 1.6. Okay. Tak payah bang. Okay. Lock nombor telefon 6 UK ambil RM92 saja tuan-tuan. Solid eh. Lock nombor telefon RM92 saja bosku. Kulit bos ya, bukan Air Force One budu-budu ni. Leather. Okay, Jai Hasan. Leather bang. Yang biasa beli 1.4, 1.5 tu minta maaf. Okay. Ni consider pembuka rezeki. RM92 Jai Hasan, screenshot item. Ibrahim, waalaikumsalam. Choi Sulaiman ketinggalan 6 UK solid guys. Okay. Azrul Hisham lambat. Okay. Lambat mungkin terlampau banyak typing. Okay. Cantik guys. Okay. Jai Hasan screenshot item. Hantar gambar ke admin saya dengan kadar segera. 6 UK. Alright. Item berikutnya guys. 7.5 UK. Kulit. 7.5 UK guys. Okay, share dulu bang ya. Ni 1500 share ya tuan-tuan. Malam ni saya yakin kita boleh dapat dalam kurang daripada 1 jam 1500 share. Saya yakin tuan-tuan perempuan boleh dapat. Okay. Barang 150 ni bang, saya nak bagi percuma. Buat share dulu. Ni lock nombor telefon tuan-tuan nak bagi berapa? 7.5 UK leather. Okay. Swoosh dia ni double tuan-tuan. Okay. Air Force suit ada tak? Ada. Okay, lock nombor telefon bang. Ambil tuan-tuan RM95 bang. Okay, modal saya tinggi bang ya. Saya pakai guni 8,700. Tuan-tuan kira 100 pasang 8,700. Maknanya modal RM87 bang. Campur postage RM103. Saya bagi baru 95 bang. Makan modal tuan-tuan. Okay. Bla Abidin yang pertama. Bia Abidin. Okay. Puan kot. Puan Bia Abidin. Ataupun tuan. Okay, screenshot item. Hantar gambar ni ke admin saya. Okay, Muhammad Yusri bin Asjo, Maybank. Macam mana nak tahu nombor admin? Tekan screen. Akan keluar link WhatsApp admin saya. Terima kasih guys. Okay, bagi semangat sikit bang. Cuba tekanlah butang like ataupun love tu banyak-banyak untuk saya. Okey, padu dah tu admin. Cukup banyak. Cukup banyak tuan-tuan. Yang jahat macam ni pun ada bang. Sipu belanja raya ni padu. Ni belanja habis dah ni Ahmad Asya. Okey, harga bawah 100 bang. Semua saya makan modal ni tuan-tuan. Okey, tapi okeylah makan modal sikit-sikit RM5 boleh lah. Dia bosku. Tali swoosh merah. Insole dalam habis merah. 7.5 UK bang, bang. Okay. Tu tali dia tuan-tuan. Chinese New Year. Okay. Kulit tuan-tuan ya. Okay. Tengok tapak bang. Perpaduan umah. Okay. Lock nombor telefon tuan-tuan. Dia. Dan share Sifu. Terima kasih. Okey, nak bagi berapa ni Sifu? Ambil bang. Lock nombor telefon RM96 sahaja bosku. Lawa gila RM96 bang. Makan modal lagi Sifu. Okey, saya janji 10 orang saja dapat ni. Okey, tuan-tuan standby 10 orang saja. Okey, lepas tu tak ada lagi lah harga yang macam ni bang ya. Kalau saya kaki saya 8, kalau 7.5 tetap tidak. Syafiq, Air Force One kena pakai yang rendah sikit. Okay, Fatur Kato,
boleh tak Fatul Katu screenshot, hantar gambar ni dekat admin saya. Boleh tak? Dengan segera. Saya punya admin tengah tunggu. Okey, Fatul Katu screenshot item. Okey, tekan screen tu. Ada link WhatsApp. Baik, lepas ni kita akan main AJ, SB semua dan sebagainya. Fatul Katu dapat tak? Waalaikumsalam. Pak Izzal Chat dari Bintulu. Fatul Katu. Okey. Admin, cek. Dia ada WhatsApp sebab dia menggunakan 4 digit, tuan-tuan. Kami tak boleh nak trace dia. Okey. Jadi kami akan tunggu sikit dia punya WhatsApp. Kalau saya pakai 7 UK, bolehkah pakai 7.5? Jangan. Okey, sepatutnya pakai 7 ataupun ke bawah sedikit. Okey, Fatul Katu. Screenshot item. Hantar gambar ni ke admin saya dengan kadar segera. Okay, next item tuan-tuan. Padu gila juga barang-barang dorang letak ni. Okay, Air Force One collaboration. Okay, NYC. NYC Air Force One. Kulit. Tu dia bang. Padu terjepot sungguh. Oh, comel. Yes, betul. Kalau nak sedap lah. Okay, ni lock nombor telefon tuan-tuan. 7.5, sorry, ni 7 UK. Okay, 7 UK. Sedap pakai kalau kaki 7.5. Lock nombor telefon tuan-tuan. Abi Abidin. Sepatutnya tak boleh pakai. Okay. Lock nombor telefon RM97, bang. RM97 sahaja. Okay. 7 UK, guys. Color. Puh, dia bos. NYC. Kalau 7 UK boleh tak pakai kaki size 8? Kalau 7 UK boleh pakai, sebenarnya boleh saja, tuan-tuan. Cuma longgar ataupun sempit saja. Okay. 9 UK. Baik. Tu dia Aldi Yusuf Putra NYC jackpot. Okey. Aldi Yusuf Putra Arifin screenshot item, hantar gambar ni dekat admin saya dengan kadar segera. Faiz Naim ketinggalan. Wah, color jahat tuan-tuan. 6 UK guys. Oi. Color dia tuan-tuan. Aduh. Kulit bang, leather. Leather. Corak snake skin. Okay. Terima kasih Aldi Yusuf. Lock nombor telefon tuan-tuan, snake skin 6 UK, RM97.70. Ular sawah matang RM97.70 tuan-tuan. Terima kasih Nurul Azmi. Mantap lah bang. Jangan tanya isi dalam semua. Mantap. Handsome sipu malam ni. Baju murah aja bang. Okay, bunga-bunga. Tu dia Nurul Azmi hadir dengan share. Terima kasih. Tonton aja share lagi tuan-tuan. Mantap saya nak bagi malam ni. Kyrie Irving. Tu dia. Leslie Stanley yang pertama. Tu dia. Leslie Stanley screenshot item. Hantar gambar ni dekat admin saya dengan kadar segera. Tu dia. Terima kasih tuan Leslie Stanley. Zaidi Aziz. Waalaikumsalam. Nur Fatia Aisyah ketinggalan. Okay. Next item tuan-tuan. Kasih yang paling merah. Ui. Alo Labare. 6 UK guys. Kulit. Sifu auto handsome malam ni. Terima kasih Santiki. InsyaAllah mola rezeki. Amin, amin, amin. Tu dia tuan-tuan perempuan. Lock nombor telefon. Tambah 30 sen sahaja bang. RM98. Lock nombor telefon 6 UK guys. RM98. Colorway jahat.
aku dia bang. Kalau way jahat tuan-tuan. Leslie Stanley yang pertama. Leslie Stanley screenshot item. Hantar gambar ni dekat admin saya dengan kadar segera. Nur Fatih Aisyah ketinggalan. Riz Hadi ketinggalan. Lawa gila kala ni tuan-tuan. Merecik. Tu dia. Padu. Ni lagi jackpot. 7.5 UK. Jackpot kalau dapat barang ni. 7.5 UK tuan-tuan perempuan. Nilailah sendiri bang. Okay. Kulit ni bang ya. Kulit. Yang ni dia macam kain canvas tebal sikit. Ni semua leather guys. Tu dia bang. Dia punya Leslie Jenpot ni. Dia punya tag tuan-tuan. Oh. Lain dari yang lain bang. Okay, lawa gila tuan-tuan. Okay, lain daripada yang lain tuan-tuan. Tu dia lock nombor telefon. Yang lawa ni berapa? Ambil bang RM99.90 saja tuan-tuan. Lock nombor telefon RM99.90. Ah, yang ni memang padu gila lah. Pasti pun nak first item review Gucci bawah sekali. Boleh lah, saya akan main barang Itali. Ada lebih kurang 3 pasang lagi. Azrul Hisham Ahmad yang pertama. Terbaik Azrul Hisham. Jackpot eh. Barang mantap. Terima kasih Koko Bin. Jack Din. Muhammad Abdul Latif ketinggalan. Okey, terima kasih Azrul Hisham. Tuan tolong WhatsApp. Antara gambar ini dekat admin saya dengan kadar segera. Mahathir Mat Noor ketinggalan. Tekan screen. Okey, hantar gambar ini dekat admin saya. Muhammad Yusri bin Asjo. Maybank. Terima kasih Abang Azlan ketinggalan. RM7.5 UK. Ini collaboration ni. Tak tahulah logo apa ni bang. Okay. Amah Hazan Jaiskop ketinggalan. Saya tak tahu logo apa ni bang. Tapi barang tu. Insole dia. Ha, asal tu. Dia tulis apa? Kakti. Okay. Tak tahulah kakti ni spesies apa bang. Okay. Sejenis tumbuhan kah? Okay. Baru buat fast lock. Betul. Lihat YouTube. Disibuk di YouTube. YouTube ni kita cuma dapat good quality lah. Tengok tali dia tuan-tuan. Oi, barang mahal bang. 7.5 UK mahal tuan-tuan. Lock nombor telefon 100. Mahal 10 sen jak daripada tadi tu. Kakti. Ah, Faiz Chal Zalchak. Leather pasal? Leather kulit. Makan modal juga ni bang. Okey, masih makan modal tapi okeylah RM2-3. Okey, admin masih boleh. Okey, admin kami akan belajar tuan-tuan. Faiz Naim yang pertama, Tuan Faiz. Terima kasih tuan-tuan. Lock banyak hari ini. Okey. Screenshot item Tuan Faiz Naim, hantarlah gambar dekat admin saya. Jackpot guys, jackpot. Makan modal, makan modal. Okey, next collaboration juga tuan-tuan. Collaboration lah pula. Ni. Epos One collab ni dengan N354. Tak tahulah N354 ni apa tuan-tuan. Okey, kalau dekat Malaysia tak sampai N354. Okey. Adun dekat Malaysia cuma ada berapa siap? N63, N120, ni N354. Tak tahu adun negeri mana ni tuan-tuan, parlimen mana. 7.5 UK guys, mantap Pak Win. Assalamualaikum bosku, hadir dengan Cheryl. Bebu Bibi is watching. Welcome Bebu Bibi, welcome back. Tu dia tuan-tuan. Perpaduan umah guys barang ni. Okay tuan-tuan, saya tak tahu barang ni, collaboration ni bang. Mahal bang. Okay, mahal tuan-tuan barang ni. Okay, ni saiz 7.5. Lock nombor telefon mahal berapa bang Win? 17. Lock nombor telefon tuan-tuan 101 saja bang. Tu dia bang, RM101 ya bang. Mahal RM1 saja tuan-tuan daripada Faiz Naim punya kasut tadi. Okey dah tuan-tuan, saya dah bagi terlampau banyak dah pembuka rezeki ni bang. Okey, saya rasa ada lebih 15 pasang tuan-tuan. Teddy Leo yang pertama.
Okay, saya minta ampun, minta maaf, tak boleh saya nak bagi banyak. Last. Terima kasih Teddy Leo, screenshot item. Hantarlah gambar ini dekat admin saya Teddy Leo, Muhammad Yusri bin Astio Maybank. Terima kasih Mahathir, Mak Nor ketinggalan. Last one tuan-tuan. Okay. Kalau bukan collaboration, bukan penutup EFOS nama dia tuan-tuan. 7 UK, okay. Barang. Tak tahu apa surat ni, collaboration dia ni. Okay, macam bunga kuaci pun ada. Okay. Peace minus one. Peace minus one. 10 UK adakah? Tu dia, peace minus one tuan-tuan. Tu dia tuan-tuan. Tu dia. Ni bukan rosak bang ya. Memang dia punya design ya. Din Cinta Aaron Arniska. Nama sedap. Okay. Tu dia. Ni kalau pakai tuan-tuan. Okay. Ingat pula musim grunge-grunge kan. Tapi saya tak pernah lah grunge. Okay. Tapi barang tuan-tuan. Lock nombor telefon penutup EFOS One. Ambil 110. Okay, collaboration ni tuan-tuan. Minus one. Okay. Depan dia adalah bunga kuaci tuan-tuan. Ni. Bunga kuaci di depan dia ni. Bunga sunflower. Okay, sunflower lah. Ni K-pop. Boleh lah K-pop. Okay. Dekat belakang ada Air Force One. LV guys, standby kamu. Zildin Lin. Tuan Zildin Lin, screenshot item. Tuan, tolong WhatsApp admin saya, tuan. Hantar gambar ni dekat admin saya, tuan-tuan. Salam Pak Win. Lawa baju butang sampai atas, terbaik. Saya tutup sampai atas, bang. Untuk elak tuan-tuan, puan-puan. Okay. Terbuka dada nanti. Kena baju ni kalau saya buka, bang. Di sini next butang dia, tuan-tuan. Terbuka dada. Kalau dada tadi berketul, tak apa, tuan-tuan. Okay, Pak Izzal ketinggalan. Teddy Leo ke ni? Menang bukan? 110. Siapa tembak? Mahathir Mat Nor. Yang lain tembak. Terima kasih Mahathir Mat Nor. Yang lain tembak tuan-tuan. Maulana Isyak. Waalaikumsalam. Nama tuan-tuan Maulana tuan-tuan. Amin. Saya dulu tuan-tuan nak belajar Maulana. Bapak saya pergi tarik telinga tuan-tuan. Saya masih ingat lagi bang. Okay. Sebab masa tu tuan-tuan, yang bawa saya tu nak bawa pergi Pakistan. Sorry, nak bawa pergi Karachi. Jadi masa tu saya dekat Tawau. Okay, dekat masjid di Tawau tu. Okay, saya nak pergilah konon, nak pergi belajar Maulana. Okay. Dekat Karachi, Pakistan tuan-tuan. Bapak saya pergi bantai tarik telinga. Pergi sana belajar. Tu masuk UMS tuan-tuan. Okay, ambil civil engineering. Last kali tuan-tuan, jadi joki bang. Joki live tuan-tuan. Rezeki tak salah alamat. Okay, belajar tinggi-tinggi bang. Okay, mula-mula ibu bapa tak juga setujulah. Tapi bila anak dia tak boleh nak dilarang, apa boleh buat. Okay, jadilah penjual bandel. Ijatiah. Amin ya Allah. Lain sangkut-sangkut. InsyaAllah ijat. Mudah-mudahan. Okay, isterimu selamat. Okay, Jertia ni dia punya isteri tuan-tuan kena COVID. Masih di hospital. Kita punya, okay, kita punya follower juga. 9.5 UK guys. Okay, item permotoran tuan-tuan. Gucci bang. Okay, bila main item permotoran ni saya akan berdiri lah sekejap. Okay, Gucci yang pertama. Okay, yang kedua tuan-tuan, Kasuchi Wawah. Tahu tak Wawah? Okay, founder Wahid Enterprise. Ni kasut dia bang. 7 UK guys. EFOS One Triple Black, kita akan main nanti bang ya. Ya bos, Prada. Prada, kasut sudah on the way, terbaik. Terima kasih Muhammad Hafiz. Prada guys. Okay, ini Prada tuan-tuan, dia collaboration dengan Mickey Mouse. Okay, tuan-tuan nampak dia macam bodoh-bodoh kan. Okay, tapi dekat dalam dia sebenarnya okay, berkolaborasi bersama Mickey Mouse. Okay. Yang keempat tuan-tuan, Lufa 8 UK Massimo Dutti. Ni barang Itali bang ya, Massimo Dutti. Yang saya main ni tuan-tuan rak Itali ya. 8 UK smart.
item ni tuan-tuan, hoi. Saya malam ni orang pakai kasut Zara Man. Ah, saya pakai Zara Man. Ni bandel tuan-tuan. Apalah sangat nak beli baru. Beli baru makan modal bang. Ah, ambil je dekat bandel. Ha, masa tu saya beli RM50 je. Givenchy. Okay, minta maaf lah kalau salah sebut. Givenchy. Givenchy tuan-tuan, cutting macam Alexander McQueen. Padu barang Itali ni bos. Oh, yang ni Givenchy lah pula. 9 UK. Ni barang Itali bang ya. 18200 tuan-tuan. Stand by ya. Ini 7.5 UK. Giorgio Armani. Okay, macam sport shoe lah. Okay, dia ala-ala macam okay, boleh lah macam LA Trainer. 7.5 UK. Okay, ni item Chihuahua ni 7 UK. Alright. Bang nak Converse, Converse banyak bang. Sabar bang eh. Kita akan main item Itali dulu guys. Boleh? Alright. Lepas tu ni bang, item permotoran Alexander McQueen. Okay, semalam tak laku-laku, hari ni kita try. Okay, 10 UK tuan-tuan. Lawa tuan-tuan, saya dah tengok dah. Okay, orang pakai kasut ni, cantik. Ah, rak tinggi tuan-tuan. Kita dah panggil dah tukang repair untuk kasih turun dia. Okay, COVID, tak boleh nak bagi turun. 10 UK lagi guys, Alexander McQueen. Okay, boleh ya. Yang pertama, Alexander McQueen. 10 UK tuan-tuan, tak payah tuan-tuan beli 2-3 ribu bang. Ni bang, Alexander McQueen tuan-tuan. Okay, tak lagu ni, kita main sikit. Boleh tak? Okay, Alexander McQueen tuan-tuan. Padu, gila. Insole dalam Pak Win, boleh. Okay, sempena lagu India ni pakai kacamata sikit. Alright. Dia bosku Alexander McQueen tuan-tuan, lock nombor telefon. Okay, try 120 10 UK guys, serious tuan-tuan, try pakai kasut putih bang. Kalau saya pakai ni tuan-tuan, mentap ni bang. 10 UK guys, kamu coba pakai ni bang. Okay, kalau tuan-tuan punya hidup tak berubah, okay, lebih handsome tak tahulah saya bang. Apabila kasut dekat atas kerusi sipu, kasut combo Itali. Kalau ada orang berani combo tuan-tuan, lock nombor telefon tuan-tuan, kasih koyang kota Paris 10 pasang. Lock satu kali tuan-tuan, bubu harga. Boleh bang, nak goyang boleh tuan-tuan, tak ada masalah. Lock nombor telefon tuan-tuan, 120 kalau tak nak tuan-tuan, 10 pasang. Combo Itali terbaik tuan-tuan, bubu harga. Okay, tuan-tuan bubu harga 10 pasang Itali tadi. Tuan-tuan bubu harga. Okay, mana tahu tuan-tuan nak jual balik, boleh. Okay, tuan-tuan bubu harga, jangan segan, jangan malu. Okay, kalau tak ngam harga, saya minta tuan-tuan melangkah dulu. Saya tak kenal Alexander McQueen. Tak apa. Alexander McQueen ni kasi keluar ni? Banyak ni. Saya ada banyak ni tuan-tuan. Tuan-tuan jangan risau. Semua saiz ada. Okay. Alexander McQueen tuan-tuan, 10 UK. Try pakai tuan-tuan. Okay. Item perpaduan rumah bang. Berapa UK lagi ada? 8 UK ada bang. Tu dia, Khairul Abidin offer saya RM1,000. 10 pasang RM1,000 tuan-tuan. Prada Gucci. Prada Gucci. Allah. Givenchy. Alexander McQueen. Ada tak lagi nak lawan? Okay, Khairul Abidin. Adalah yang nak lawan tak? Khairul Abidin. Ada tak mereka-mereka ni yang nak lawan Khairul Abidin? Harap-harap ada kasut Itali. Red pelik-pelik. Khairul Abidin ada tak nak lawan? Harap sipu Prada tu bagi saya ya. Tak, sekarang kita dah beat ke Khairul Abidin. Okay, ada tak nak lawan Khairul Abidin?
Sifu saiz berapa? Ni semua dah bagi tahu tadi saiz tak. Okey. Padu. Ada tak nak lawan Khairul Abidin? Kenapa komen tak naik ya? Alright, sekejap ya. Ada tak lawan Prada collab Mickey Mouse? Sekejap ya. Gucci ada ke 10 UK? Sekejap tuan-tuan. Okay. Khairul Abidin. Tak, yang ni nak combo dulu. Okay, saya nak combo dulu. Okay. Kalau ada fighter combo. Okay, warna tak ngam putih. Okay. Memang barang Itali tuan-tuan macam ni tuan-tuan. Okay, barang Itali memang banyak putih. Ya, putih hitam, putih hitam, putih hitam macam tu je dia. Okay. Gucci tuan-tuan pergi habis pusing satu dunia. Putih, putih, kuning, hijau. Kalau tak ada coklat, hijau, kuning macam tu je dia. Okay. Kita nak tengok dulu kita punya fighter macam mana tuan-tuan puan-puan, tuan-tuan rasa. Okay. Khairul Abidin. Kenapa tak boleh nak pin Khairul Abidin? Tuan Khairul Abidin. Okay, boleh tak bagi saya 1,200 kita bungkus? Boleh tak Tuan Khairul Abidin? Okay. 1,200 saya bungkus. Okay. Tuan Khairul Abidin, komen sekali lagi tuan. Mana tahu komen berikutnya saya boleh nak pin. Okay, atau tuan nak bagi confirm. Okay, berapa tuan-tuan berminat. Okay. Tuan Khairul Abidin. Itali bang. Yang terbaik 10 pasang. Okay, yang ni saya nak tengok dulu Tuan Khairul. Apa ni? Dia bang kena combo kita terusan. Gila-gila Itali. Okay. Barang Itali tuan-tuan. Okay. Kalau ada yang nak confirm, tolong komen sekali lagi tuan-tuan. Komen sekali lagi lock combo Itali bubu harga bang. Saya nak tengok tuan-tuan ada tak fighter malam ni. Khairul Abidin. Dia offer 1,000 eh. Admin tolong cek dia. Okey. Khairul Abidin. 1,200 tak boleh bagi saya kah? Barang Itali bang, tak boleh bagi saya kah 1,200? Okey. Boleh tak Khairul Abidin bagi saya 1,200? Saya tambah lagi. Okay. Air Force One collaboration dengan LV. Bolehkah Khairul Abidin? 1,200. Boleh tak Khairul Abidin? Tengok tepin kah nombor? Hah? Tepin. Okay. Boleh tak 1,200? Saya dah tambah dah. Sepasang Air Force One. Tu dia dengan LV. Safe use bosku, bukan jual. Oh, safe use ya. Banyak ni bang kalau nak guna ni. Okay, ni bukan kategori safe use lah ni. Ini bukan kategori safe use. Ini kategori, okay. Mungkin dia nak bagi dekat saudara-saudara dia. Oi, makan modal tuan-tuan. Okay. Okay, Khairul Abidin. Boleh tak buat bayaran segera? RM1,000 bagi dia lah. Bolehkah? Khairul Abidin, screenshot item. Okay. RM1,000. Boleh tak buat bayaran segera bagi dekat admin saya? Okay, saya bagi hadiah free gift. Bolehkah, bro? Bolehkah, bro? Okay. Kongsi RM500. Tuan-tuan, kongsi tuan-tuan. Baru berapa sharer? Kategori seller dah ni. Alright guys, boleh tak Khairul Abidin? Okay, boleh buat fast payment? Kalau boleh, tuan-tuan komen boleh buat fast payment.
saya bagi satu pasang masuk free postage RM1,000 saja makan modal. Boleh tak? Boleh. Okey. Padu. Kita tunggu tuan-tuan. Okey, Carol Abidin. Okey, boleh buat transfer 11 pasang saya bagi bosku RM1,000 makan modal tuan-tuan. Terima kasih. Okey, Tuan Khairul. Sorry. Tuan Khairul Abidin. Okey, yang lain guys, tolong komen guys. Okey, tolong komen Khairul Abidin fighter padu. Selesai sudah tuan-tuan, boleh menyanyi ke tak? Okey. Selesai sudah satu bang. Okey. Okey, next item. Tambah lagi EFOS. Okey. 7 UK. Kita cuba-cuba 7 UK Alexander McQueen. Okey. Lock nombor telefon tuan-tuan 121. Alexander McQueen 7 UK. Padulah bang. 121 saja tuan-tuan. Okey. Amin. Lock nombor telefon 121 tuan-tuan. Terima kasih Khairul Abidin. Ambil 11 pasang RM1,000. Ambil. Bawa balik rumah. Tu dia murah teruk lah bang. Ada tak nak pakai Alexander McQueen 7 UK bang? Coba tuan-tuan pakai, jangan malu. Jangan malu tuan-tuan pakai ni kasut bang. Saya pun tak tahu, menari sikit sifu. Sikit je bang ya. Jangan menari. Bia Abidin, ni baru kasut kau Bia. Okay, Bia Abidin screenshot item Alexander McQueen. Bia, barang ni okay, 3-4 ribu tuan-tuan. Tuan-tuan try pakai. Auto handsome, auto cantik. Saya berani bet dekat tuan-tuan, kalau tuan-tuan punya fashion tak berubah bang, kasih balik kasut ini kat saya tuan-tuan. Okay. Gelek 1K ya. Tolong Gucci jangan ambil. Hai, orang dah ambil. Abran, nak apa lagi? Okay. Ambil lah makan modal sifu. 8 UK tuan-tuan, Alexander McQueen. Yang ni nak mahal sikit. Kerana kalau kamu tak beli, saya tak kisah. Kerana saya boleh pakai. Saya 8 UK guys. Tu dia bang. Alexander McQueen tuan-tuan. Yang ni kalau tuan-tuan tak lock, saya pun tak kisah bang ya. Kerana kalau beli, saya pun takkan nak beli pun kasut ni. Mantap Pak Win, Alexander McQueen. Oh Allah. Auto handsome tuan-tuan. Apalah sangat tuan-tuan kalau nak lawan dengan Zara Man ni. Okay. Yang pertama bang. Yang kedua tuan-tuan, takkan saya nak buang 3-4 ribu nak beli kasut ni. Okay. Dia color dia ni kalau kamu tak lock tak apalah, lock nombor telefon 180 8 UK. Kalau tak lock tak apa, saya terus bungkus bawa balik saja, saya sendiri pakai bang. Oi sorry ya, 180 tuan-tuan, inilah sudah bank in. Terima kasih Tuan Khairul Abidin, you are true fighter. Okay, terima kasih Tuan Khairul Abidin. Padu guys. Okey, ni kalau tuan-tuan tak lock 180, saya tak kecil hati tuan-tuan. Saya terus pakailah malam ni. Ubat tinggi tuan-tuan, bukan ubat tinggi darah. Allah, Ilmail Ihsan lock. Ismail Ihsan lock. Tuan Ismail, serius saya cakap tuan-tuan, saya berani bet dekat tuan-tuan. Auto handsome bang. Auto handsome tuan-tuan. Serius. Auto handsome tuan-tuan. Saya tak. Geng, carikan 8 UK satu untuk aku. Ada lagi kah? Carikan 18 UK. Aduh. Tuan Ismail Ihsan, malu saya kalau saya tak bagi dekat Tuan Ismail ni. Aduh. Ismail Ihsan. Okay. Aduh, bosku. Menyesal aku buka harga tadi. Kalau tahu tadi bang,
solid gila tuan-tuan. Alexander McQueen bang. Insol dalam tuan-tuan tengok. Berpaduan umah tuan-tuan. Tali asal besar tali dia. Allahuakbar. Jadi pendek aku bila pakai ni. Bila tak pakai lagi. Okay, Ismail Ihsan, apa boleh buat? Terpaksa lah aku pakai kasut murah ni bang. Ni tuan-tuan Zara je. Zara men je. Beli RM50 dekat kedai bandel. Ni bang, RM180. Alexander McQueen tuan-tuan. Makan modal dia bang. Okay, terima kasih Ismail Ihsan. Hantar gambar ni dekat admin saya bang. Terima kasih guys. Okay, saya lebih tuan, lebih pentingkan tuan-tuan punya gaya. Okay, makan modal tuan-tuan. Paju geng, geng. Oi, padu. Banyak sebenarnya EFOS kalau saya nak main malam ni. Sebab semalam kita tak habis main EFOS. Okey. Boleh Ismail Ihsan, payment besok boleh. Payment besok boleh, cuma saya tak belanja postage saja ya. Kalau bagi malam ni saya belanja postage. Okey, siap saya cari Alexander McQueen. Ada dua pasang ni bang. Tapi yang ni tak ada. Padu guys, 7 UK. Tinggal 2 saja bang. Tak ada lagi guys ya. Kalau kamu nak minta memang tak ada. Okay. Yang padu ni je 7 UK ni. Lock nombor telefon. Yang padu 7 UK guys. Memang padu. Okay, ambil 181. 7 UK. Padu gila bang. Okay. Lock nombor telefon. 181 7 UK. Tak muat pula dengan saya 7 UK tu. Okay, yang tu very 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 padu. Prada Miki tak ada lagi. Dah sold out dah. Prada Miki habis. Habis. Okay. Yang ni 8.5 tuan-tuan. Alexander McQueen. Tapak dia tuan-tuan tengok. Pelik. Tu tapak dia bang. Pelik. Keras. 8.5. Okay. Tapak dia tuan-tuan macam tapak gel clear tu. Tapi dia keras. Okay, dia bukan macam tapak tu. Bukan macam tapak MX. Okay, dia bukan sistem A punya. Tapi Alexander McQueen 8.5. Okay. Ni nak bagi berapa tuan-tuan? Yeezy 350 memang tak ada bang ya. 8.5 UK guys. Saya nak paksa juga kamu orang pakai. Lock nombor telefon. Ambil. Ahmad Muzami. Nak offer 120 mana? Alexander McQueen. Terima kasih Muhammad Nasrul. Ahmad Muzani nak offer Alexander McQueen lah 120. Makan modal dia tuan. Boleh tak bagi saya 140? Ahmad Muzani. Boleh tak? Ahmad Muzani. Boleh tak bagi saya 140? Saya bagi. Padu bang. Tadi orang lock 18 tuan-tuan. Ni 14 saya nak bagi. Boleh tak? Ahmad Muzani. 140. 7 UK. Okay, kalau nak komen nak ya. Saya bagi. Okay, yang ni macam MX270 betul. Okay, terbaik bosku Ahmad Muzani. Terbaik sifu kita ni. Screenshot item Ahmad Muzani. Oh, padu bang. Alexander McQueen. Putih merecik. Mantap Pak Win. Terima kasih Ahmad Muzani. Okay, yang ni macam tapak MX270. 8.5 UK. Hey, mantap pula Alexander McQueen tu. Harap-harap jala Ismail tadi tak terbayar. Jadi esok masih ada kasut. Okay. Mudah-mudahan besok dia lupa. Okay. Okay, ni nak bagi berapa tuan-tuan? Lock nombor telefon. Yang ni boleh. 120. 8.5 UK. Hey, saya pun tak tahulah bang.
kalau kamu tak lock lagi bikin malu kumpulan. Gucci tak ada lagi bang, minta ampun, minta maaf tuan-tuan. Habis bang. Lock nomor telefon. Oi, bayar. Okeylah Ismail Isan. Baiklah, baik, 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 baik. Pakailah Ismail Isan. Halal. Okey. Janganlah sampai lupa. Baik, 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 baik. Padu tu. Kasut tu. Very, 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 very padu. Alright. Oi, kenapa kau punya komen tidak melekat ni tau? Kalau aku pin-pin ni. Buat tumbuk juga kita sama iPhone ni. Okey. Alright, Tuan Syawal Ghazali. Tuan, terpinkah dia punya komen? Okay, screenshot item. Gurau ya, ya, Ismail Ihsan. Hantar gambar ni bang. Padu gila teruk barang ni. 8.5 UK. Alexander McQueen. Tu dia. Color dia macam MX270, betul? Eh, ini kalau tuan-tuan Google saya pun tak tahulah. Mungkin 8K, 10K kot. Harga. Alexander McQueen. Saya bukan apa tuan-tuan, saya gram dekat Itali ni. Okey, berapa hari saya jual 18200, 18200. So malam ni saya nak bagi, saya nak bagi dia ni sikit. Okey. Okey, terima kasih ya, ada pin ya. Terpaksalah saya tuan-tuan maintain dengan saya punya kasut Zara ni saja. Makan modal. Boleh tak kalau kita pergi row yang ini? Boleh tak? Evos ni. Tu dia saya angkat McQueen baru ni. Padu Pak Win tak menyesal. Pak Ismail angkat. Tu dia Farhani. Terima kasih. Alright guys, kita main. Saya nak habiskan rak belakang ni. Boleh tak bantu saya? 70 pasang je pun kita nak habiskan. Okay, share. Berapa share sudah guys? Berapa share guys? Tolong, tolong, tolong. Boleh tak bantu saya habiskan dulu dekat rak belakang ni? Okay. Alright. Saya try dulu lah AJ sini ya. 6 UK guys. 6 UK. Oh dia jarang-jarang Air Jordan tuan-tuan macam ni. 6 UK bang. 876 share. Malam ni saya minta 1500 je bang. Saya bagi kasut free lock. 6 UK bang. Oh, insole asal solid. UK 6. Okay, UK 6. Solid. Okay. Okay, tak payah 18 bang. Lock nombor telefon tuan-tuan. 130. AJ1 low. Solid. 130. Itulah itunya Pak Wee. Apa tu? Terindu. Buat share bang. Tu dia. Sus dia tuan-tuan. Reje ni. Sus dia tuan-tuan tak nampak. Kerja jahitan. 130 ya tuan-tuan. Insole dalam perpaduan umah. Dia. Waalaikumsalam Sabirin Jumaat. Tu dia bang ya. Okey. 130 tuan-tuan. 6 UK guys. Padu barang ni. Okey. 130. 7 UK guys. Oh dia. Shadow. AJ1 low. Terima kasih Putih Putra Alvin. Baik, saya akan habiskan rak belakang ni tuan-tuan. Okey. Tuan-tuan berminat tuan-tuan lock. Okey. Ini 7 UK bang. Ni lagi mahal bang ya. Barang ni Shadow. Lock nombor telefon tuan-tuan, Shadow tuan-tuan 131. 131 tuan-tuan. Dia. Shadow. Shadow.
7 UK. Yudi, salam Abang Win, hadir dengan Cheryl, Gani Rock Bundle, dahsyat. Terima kasih Gani Rock Bundle datang singgah. Alright. Okay. Ini 131. Ahmad Asya yang pertama. Ahmad Asya, screenshot item. Hantar gambar ni dekat admin saya Ahmad Asya. Padu 7 UK. Terima kasih Ahmad Asya. AJ One Low, triple wide, 8 UK lah. Yang ini pun kalau kamu tak beli, saya pun tak kisah. Size joki. Freaky Gido ketinggalan. Triple wide tuan-tuan. Padu tuan-tuan. Tu dia 8 UK guys. Size 11 UK ada tak? Tak ada bang. Dah main berapa malam ni tak ada. Okay, triple wide tuan-tuan. Lock nombor telefon 135 ya bang. Yang ni 8 UK guys. 135 bang. Oh, solid Pak Win. Satu, tiga, lima, tuan-tuan, perempuan. 7.5, ngam tak? Ngam. Okey, kalau Ahmad Asya, kalau Air Jordan 1, kalau saya akan pakai ke atas. Kecuali SP Dang dengan Air Force saja ke bawah. Okey, Muhammad Fazli yang pertama. Ahmad Asya tanya, tapi Fazli dah lock dah. Okey, Nazri Azrin, lock kerja kosong. Kalau boleh pandai live, boleh jadi joki, boleh. Pak Win, lagu DJ apa tu? Layan lah. Lagu DJ apa ni? DJ Opus. Muhammad Fazli, screenshot item. Hantar gambar ke admin saya dengan kadar segera. Muhammad Yusri bin Asjo, Maybank ya. Jangan terciduk skamer tuan-tuan. Hai sudah. High cut sudah bang. Okay, maknanya low dah habis lah. Low dah habis tuan-tuan. Okay. Padu guys, 6.5 UK. Bos boleh jadi joki tak? Okay. Ismail Ihsan, boleh. Okay. Kalau ada dekat Kota Kinabalu tuan-tuan, datang jumpa saya. Okay, saya mencari joki kalau boleh sepasang suami isteri. Kalau boleh. Saya nak joki sepasang suami isteri. Kalau boleh. Tuan-tuan rasa tuan-tuan punya bini pun nak jadi joki, boleh. Sekali kerja dua orang. Okey. 6.5 UK bang. Padu Pak Win barang ni. Lock nombor telefon bang 120 saja bang. Kulit. 120 saja. Oh, area selatan tak boleh bang. Okay, saya dekat Kota Kinabalu. Saya mencari joki di KK. Kalau ada joki sepasang suami isteri, kalau dia punya bini orang Korea lagi saya mau cari. Oh, lain tu permintaan joki ya. 120 tuan-tuan. Nah, ambil merecik. Apalagi yang kamu nak cari bang, kalau dah padu macam ni tuan-tuan. Size 5 UK ada ke? Tak ada bang. Up Nike 9 UK. Baik. Sabar tuan-tuan. Alright, yang ni 120 eh. Okay, kita nak bagi habis dulu bang. Kita punya ni AJ1 ni. Okay. 7.5 UK. Okay. Converse tak sipu. Converse banyak bang. Converse banyak. Barang sipu jarang tak padu. Terima kasih. Okay. Ada tak kalau nak combo? Okay. Air Jordan 1. Okay. Yang pertama. 7.5 UK. Ni tadi kulit tu 6.5. Tu dia bang, padu 7.5 UK guys.
7.5 UK guys. Okay, 10 pasang ya. Dia bang 7.5 UK. Bos, ni masa dia kalau tuan-tuan perempuan nak buat live sendiri boleh bang. Tuan-tuan nak beli guni basket, guni AJ ni tuan-tuan kena keluar tau 9200 satu guni. Maknanya 100 pasang. Tuan-tuan kena punya modal RM92 tau. Okey. Fit Lily yang pertama 120. Fit Lily 120. Okey. Fit Lily yang ni. Ni Fit Lily ngam. Okey, Fit Lily kalau saya 6.5 pakai. No comment, terima kasih. Fit Lily. Screenshot item Fit Lily, hantar gambar dekat admin saya dengan kadar segera. Admin tulis Fit Lily. Kita kirim kesandakan barang ni tuan-tuan. Makan modal mantap Fit Lily. Padu sus leather. Okey, overall solid. Tak payah cerita, solid. Padu. Okey. Okay, next item tuan-tuan. Okay, 7.5 UK. Ini tuan-tuan, kalau saya punya customer Indonesia boleh masuk dalam ni live tuan-tuan. Habis kena crop ni tuan-tuan, kena rungkup. 6.5 UK. Jordan semua. 6.5 UK. AJ1 size 6.5 UK. Ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak lock satu-satu, okay, tuan-tuan bubuh harga 120. Okay, lock nombor telefon. Okay, 6.5 UK 120. Okay, kalau tak tuan-tuan nak combo sekali, tuan-tuan nak combo sekali, tuan-tuan nak tulis 1200 bang. Okay. Yang ni nak mahal tuan-tuan ya. Lock nombor telefon 6.5 UK, yang ni 160. Lock nombor telefon 6.5 UK ni 160. 160 bang. Oi. Ni bread tuan-tuan. Leather. Kulit habis. Okay, ni kalau ada tuan-tuan nak minat. Assalamualaikum Kanda Siku, kacak gila Kanda berbaju bunga Yankee. Pasca masa, terima kasih. Okay. Malam ni nasib tuan-tuan, saya dah downgrade kacamata. Kalau tak tadi, okay, overacting. Sifu yang bread tu 7 UK ada tak? Tak ada. Okay. Ni 160. Okay. Masuk sekali dalam combo ni kalau tuan-tuan nak combo. Okay. Nak tengok kasut yang nombor 2 dengan nombor 3 tadi 7.5 UK kan. Ya, 2 dan 3. Allah, macam mana nak pergi tengok bang. Okay. Yang kedua dan ketiga 7.5 UK. Ni 7.5 UK. Dua-dua padu. Ni kalau berminat, lock nombor telefon lah bagi combo. Lock nombor telefon dua-dua padu. 250 termasuk postage. Hadir dan tersyik. Dia bang. Okay, 250 bang. Padu gila Pak Win. Ini high OG ni tuan-tuan. Dia. Kalau tak tuan-tuan nanti lock, tuan-tuan bolehlah bikin harga risik. Mungkin tuan-tuan nak jual balik. 10 pasang. Jenison Bagak 10 pasang. 1200 10 pasang. Saya masukkan sekali bread dalam. Masukkan. Ya, ni padu. Tuan-tuan 10 pasang tuan-tuan, postage dah berapa? Saya bagi masuk collaboration.
Collaboration tuan-tuan, ni Chinese New Year ni. Ah, ni collaboration bang. Saya bagi masuk yang padu-padu saja tuan. Okey. 7 UK yang padu saja bosku. Okey. Semua tapak penuh. Oh dia padu gila. Triple white 6 UK. Semua sesi dulu bang ya. Kita bagi last one tuan-tuan. Ambil yang paling jahat punya. Oh dia. Oh 8.5 UK. Ah. Lock nombor telefon tuan-tuan, berminat 1200. Okey, ada free gift. Tu dia. Okey, mencari fighter tuan-tuan. Lock nombor telefon RM 1200 bang. Kalau tuan-tuan berani tuan-tuan, tuan-tuan bubuh harga. AJ kuning 9 UK. Tak ori. Merita, kalau ori jackpot. Senang cerita. Okay, tonton berminat, tonton bubuh harga bang. Berminat tonton perempuan bubuh harga. Okay, modal kita bang, bunyi mahal bang ya, 8,700 paling murah. Maknanya modal sepasang tonton RM87, campur postage tonton RM16 sepasang. Okay, modal saya bang RM103 tonton. RM103 10 pasang. Okey. Modal saya bang 1000 lebih bang. 1030. Tu dia, tuan-tuan bumbu hargalah tuan-tuan. Tuan-tuan nak letak berapa tuan-tuan letak? Tu dia Muhammad Fazli dan payment. Thank you very much. Tuan-tuan nak letak, tuan-tuan letak harga. Combo jackpot. Tu dia jackpot tuan-tuan. Okey. Tu dia mencari fighter sejati. Okey, tuan-tuan berminat, tuan-tuan bubuh harga ya. Semampu tuan-tuan ya. Ikut tuan-tuan punya kemampuan. Okey. Semampu mungkin ikut kemampuan tuan-tuan perempuan. Combo 6.5 UK 2 pasang 250 Ahmad Muzani. 12 pas 10 pasang. Okey, dia nak combo 2 pasang 6.5. Okey, nak yang color mana satu tu? Okay, nak yang try 900 Fazli. Tu dia Fazli try 900. Okay, sekejap eh. Ahmad Muzani, nak yang color mana satu? Okay, Fazli 900. Dapat tak Fazli kalau bagi saya? Okay, dapat tak kalau bagi saya 1100? Kalau dapat 1100, kita bagi free gift. Kita bagi free gift. Termasuk postage ni Fazli. Postage ke Melaka. Oh. Direct. Kalau dapat bagi saya naik sikit Fazli. Naik sikit je Fazli. 1100 ada free gift lagi. Come on guys. Ni item kepala tuan-tuan. Ada combo AJ4 9.5 ha. Belum ada. Belum ada tuan-tuan. Kalau combo AJ4, AJ5 ni belum. Okay. Kita nak bagi yang terjahat saja. Okay. Padu. Ahmad Muzani. Ahmad Muzani. Tadi nak barang yang mana satu? Kalau combo... Tu dia
Ahmad. Ahmad Muzami, Muzani. Combo 6.5, 2 pasang 2.5 tu nak yang color mana tu? Tu dia, test block. Boleh test block. Okey. Tuan-tuan boleh offer harga tuan-tuan. Setakat ni 10 pasang tertinggi 900 termasuk postage. Ah, benar-benar jackpot. Setakat ini tuan-tuan 10 pasang ni 900 paling tinggi bang. Okey, kalau tuan-tuan berminat tuan-tuan letak harga. Okey, lawan sikit bang 950 ke. Okey, nak bubu 1000 ke. Tak ada bang, kalau di sebelah UK memang tak ada. Saya borong aja sifu. Sam, Sam dari mana Sam? Oke, okay, mana tadi tuh Ahmad Muzani? Oke. Okay. Merah dengan putih sifu, oke, okay? Dia nak merah dengan putih. Merah ni oke, okay, dengan putih ya. Tu dia. Oh, boleh tak bagi dengan Ahmad Muzani ni 250? Woi, makan modal. Ahmad Muzani, kalau pasti komen pasti Ahmad Muzani. Leather dua-dua, kulit. Pasti komen pasti. Screenshot item, hantar gambar ini Muzani dekat admin saya dengan kadar segera. Tu dia. 6.5 UK guys, jackpot eh. Ni color bread tuan-tuan, leather habis. Tengok tapak lah tuan-tuan, jangan bikin malu kumpulan. Salam sifu dan Syekh. Terima kasih. Lawa ni. Lawa lah guys. Fuh dia, mana nak dapat bang item jahat kruk macam ni. Okay, lock nombor telefon. Tu dia. Mana tadi Ahmad Muzani? Ahmad Muzani ya teman. Item kaca. Ahmad Muzani, screenshot item, hantar gambar ke admin. Okey, tekan screen tuan-tuan tu. Ada nombor admin saya dekat situ. Alright, terima kasih. Okey. Next item. Terima kasih Ahmad Muzani. Okey, terima kasih. Okey, next item combo Air Force. Nasib bukan saiz. Ah, combo Air Force ah. Okey. Tipu bikin ke Batam nak kena ongkos berapa? Ke Batam tuan-tuan 1.9 juta. Ke Batam ini cuma untuk borongan aja kita buat ya. Esok saya dapat pengiriman Indonesia bang. Okey, setiap hari Ahad dan hari Selasa pengiriman ke Indonesia. Okey, ada dua jalur ya. Ah, yang pertama daripada Batam 1.95 juta. Okey, jalur kedua tuan-tuan kalau tuan-tuan nak pakai Tanjung Balai. Okey, yang itu untuk kiriman pantas saja ya. Itu mau WA saya lah, nanti saya bagi nomor saya. Okey, terima kasih tuan-tuan. Jom. Air Force One, ada tak nak combo? Fuh dia. Tuh dia bosku ni. Yang pertama 7.5 UK. Ahmad Muzani, terbaik Ahmad Muzani. Tuh dia. Terima kasih Ahmad Muzani. Tuh dia Ahmad Muzani. Terima kasih. Okey, yang ini Air Force One ah. Okey. 7.5 UK. Air Force One yang pertama. Air Force One yang kedua 7 UK guys. Ni tuan-tuan kalau tuan-tuan nak lock satu-satu tuan-tuan tulis 120 satu ya saya nak bagi. Okey. 7 UK. Oh dia collaboration tuan-tuan. 6 UK bang.
Okay, lawa bang. Air Force One lawa. Lawa. 6 UK. Tu dia bosku. 7.5 UK. Mana lagi tak lawa dia tuan-tuan. Okay. Terima kasih Zek. Oh, Zek. Masih kuarantin ke Zek? Tu dia bos. Okay. Tu 7.5. Tu dia Chinese New Year guys. 7.5. Saiz hidup semua bang eh. 7.5 UK guys. Okay. Tu dia bang. Padu gila tuan-tuan. UK guys, react. Okay, kalau tuan-tuan nak log satu-satu, tuan-tuan tulis. Okay, log nombor telefon. 7 UK react 120 macam tu. Okay. Dia 6.5. Ayah banyak 7.5 kaki 8 boleh pakai. Padu bang. Tu dia 8.5. Okay. Tuan-tuan berminat, tuan-tuan offer harga saja dekat saya tuan-tuan. 6 UK guys. 6 UK. Berminat tuan-tuan lock nombor telefon bubu harga bang. 10 pasang. Ah, ni semua Air Force One. Lock 8.5 UK. 8.5 UK. Ni kan Jaiho. Jaiho. Padu Jaiho. Jaiho kalau pasti yang ni, komen pasti Jaiho. 8.5 UK. Okay, kalau pasti Jaiho, komen pasti Jaiho yang ni. Air Force One 5.5 ada tak? Sekejap bang eh. Okay Jaiho, pasti komen pasti Jaiho. 8.5 UK. Tu dia. Screenshot item Jaiho. Admin saya tulis Jaiho. Padu gila tuan-tuan. Lawa. Swoosh dia. Pompom lawa bang. Ni Jaiho. Bukan lawa ya tuan-tuan. Insole dalam. Lawa habis. Dalam semua lawa tuan-tuan. Okay, kulit pula tu leather. Sifu Win, kalau borong kirim ke Pontianak berapa posennya? Ke Pontianak 3.2 juta. Saya buat borongan aja ya ke Pontianak. 3.2 juta bang. Satu karung. Lock nomor 2. Lock nombor telefon tuan-tuan dengan nombor telefon mak. Okey. Lock nombor telefon tuan-tuan. Kita ada nombor telefon. Okey. Tu dia bosku ni. 6 UK guys. Okey tuan-tuan berminat tuan-tuan bubu harga saja tuan-tuan. Tu dia Ivory Snack betul. Ah jackpot lah, jackpot lah. Ni tuan-tuan berminat 10 pasang tuan-tuan letak harga aja bang. Cari-cari SL 6 UK kalau ada. SL. SL tu apa? SL 72 kan? Okay. 8 UK Air Force 1. 8 UK ni memang biasa kita pakai di Ni kalau tuan-tuan berminat, tuan-tuan boleh lock. Okay, bubu harga ya bang, 10 pasang termasuk postage. Saya belanja tuan-tuan. Okay.
Okey. Ni 9 UK bang, padu. Ah. PlayStation. Okey. Oh, ini PlayStation tuan-tuan. Collaboration ni. Collaboration tuan-tuan. Oh. Lock nombor telefon standby, nak berapa yang collab ni bang? Ambil 150 tuan-tuan. 9 UK Air Force One collaboration dengan PlayStation. Tu dia Jaiho dan payment laju. Laju tuan-tuan, bergaya bang. Menangis kalau way PlayStation ni. Leather bos eh, kurit bosku. 9 UK leather. Terima kasih Jaidakan. 6 UK yang last tadi boleh review. 6 UK yang last tadi. Oi, padulah bos. Okey. Ni mahal bang ya, kalau beli baru tuan-tuan, mahal gila tuan-tuan barang. Okey. Condition semua very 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 good. Okey. Very good. Insole ini perpaduan rumah. Tu dia bosku. Okey. Tuan-tuan kalau nak lock, lock nombor telefon tuan-tuan dengan harga. Okey, baru saya tahu tuan-tuan dekat mana. Ni kalau ada lock nombor telefon 1206 UK. Terima kasih Ahmad Muzani. Ni bang collaboration tuan-tuan ya. Okey. Lock nombor telefon 96 UK 120. Dan payment laju. Terima kasih tuan. Leslie Stanley yang pertama. Okey, Leslie Stanley PlayStation. Tuan Leslie, screenshot item, hantar gambar ke admin saya dengan kadar segera. Chris Ramsey, tu dia. Yang itu tuan-tuan kena WA saya secara terus ya. Kalau nak borongan tu WA saya. Tak bang. Okey. Abdul Hafiz, nak lock apa 140 9 UK dah. Dah ketinggalan Abdul Hafiz. Ketinggalan Leslie Stanley dah ambil dah. Tak bisa cek tu kenapa komen tuan-tuan perempuan ni. Dia berlegar-legar sejak dekat saya punya screen. Alright. Yang nak combo tadi 6, 6.5 tu saya cadangkan tuan-tuan lock nombor telefon tulis. Okay, Din Cinta Aaron. Tolong tulis. Okay. Tolong tulis lock nombor telefon. Okay, bang 5.5 UK collab Air Force One. High cut Nike 8.5 ada tak? High cut 8.5. High cut. Okay. Ni kalau berminat tuan-tuan lock nombor telefon 8.5. Okay, ini 120 ya. Padu tuan-tuan, leather eh. Kulit jeruk. Kulit jeruk guys. Ah, Faizul Irwan. Waalaikumsalam. Ah, 90 tak dapat kan. 900 nak try untuk apa? Muhammad Syafi. Muhammad Syafi. Mama Syafi, nak Air Force 900 tu berapa pasang? 10 pasang tadi kah? Okey, Bincin T. Aaron. Okey, 6 UK yang pertama padu. Okey, yang ni padu gila ya. 6 UK yang pertama
Okay. Kita bagi yang collaboration saja boleh. 6 UK yang kedua. Kalau saya bagi yang collaboration saja boleh tak? Okey. Yang ini 6.5 UK. Okey, 3 pasang 300 nak tak? Tu dia. Okey. Nak tak? Din Citi Aaron. 3 pasang 300. Oh, semua padu. Okey. Nak tak? Din Citi Aaron. Review Chinese New Year. Siri Tinggong dari mana ya? Alright, terbaik. Din Citi screenshot item. Admin ada nombor tadi ya? Din Citi. Ada pin enggak? Kena pin. Alright, terima kasih Din Citi. Okey. Din Citi WhatsApp admin saya ya. Ataupun admin tolong WhatsApp dia. Okey. Ah. Tu dia Din Citi terbaik. Ah, Muhammad Syafi, Muhammad Syafi nak combo Air Force 900 tadi ya. Sepuluh pasang ya. WhatsApp dia. Okey. 10 pasang 900. Okey. Saya susun semula ya. Okey. 7.5 UK yang padu ya. 1 7 UK Air Force. Oi, react. 2 Okey, ini Chinese New Year guys. 7.5 UK ni Chinese New Year. Ah, ni yang tadi tu. Siapa nak lock ni, ni Chinese New Year mahal sikit bang ya. 130 tuan-tuan. Okey. 7.5. Okey. 3. Oh, padu ni bang. Okey. 7.5, 4. Semua yang padu dia tuan-tuan. Ya. 7 UK guys. Handsome. Enam UK. Enam pasang. 7.5. 7 pasang. 9 UK bagi yang collaboration. Ni collaboration ya, mahal ya. 9 UK. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 pasang. Oi, makan modal. 8 pasang tuan-tuan, saya bagi lagi yang collaboration. Triple white. 7 UK. 9 pasang. Oh. Ni collaboration lagi satu. 9 pasang. Okey. Oh, dia bang. Okey. Pasti komen pasti. Muhammad Syafi. Okey. Ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan berminat, tuan-tuan lock nombor telefon. Bubuh berapa tuan-tuan minat? Lock nombor telefon 10 pasang Air Force 1, bubuh harga tuan-tuan. Okey. Apa tu? Ah, ni tuan kalau tuan berminat, tuan-tuan lock nombor telefon bubuh harga bang. Okey. Ah, guni mahal tuan-tuan.
condition padu. Okey. Nonton buku harga lah. Ada 5.5 juga. Okay, padu lah. Yang ni mahal lah bang. AJ4 kalau 900 tak ada bang. Okay. Oh, Muhammad Syafiq pasti terbaik. Muhammad Syafiq. Admin bungkus 900. Makan modal bang. Yang lain tuan-tuan tolong komen. Padu Muhammad Syafiq. Padu. Muhammad Syafiq screenshot item. Hantar gambar ke admin saya. Tuan Muhammad Syafiq, nombor telefon tuan mana satu ya? Muhammad Syafiq. Muhammad Syafiq boleh tak kalau WhatsApp admin saya? Ni admin nombornya. 013-8465-655. Buang 01. 014. Sorry, 013. Hah? Ada dia WhatsApp? Bukan kan? Nombor dia. 013-8465-555. Coba scroll di atas. Bukan. Tolong screenshot Muhammad Syafiq. Tekan link WhatsApp. Okay. RM900 tuan-tuan. Jackpot. Ambil apa? Makan modal tuan-tuan. Makan modal. Okay. Tolong ambil dulu. Oh, makan modal guys. Itu dia bang. Padu makan modal. Okey, terima kasih. Saya tak nampak tuan-tuan komen kamu orang ni. Tak melekat komen ni. Saya pun pelik juga kenapa tak. Oh, sebab tadi kau komen ke? Kau tadi komen ke tadi tu? Tak, yang tadi mula-mula aku live tu. Yang mula-mula tadi tu ada yang pin tadi. Hah? Hai? Tu admin nombor dia. Okey. Kejap tuan-tuan eh. Saya periksa sebentar. Okay, kenapa komen tuan-tuan ni saya tak boleh nak. Saya tak boleh nak ni. Okey, tolong ke sini, kasi clear dulu. Okey, kejap lah. Tuan-tuan, 970 tuan-tuan share. Sikit lagi bang. Pakai kacamata tuan-tuan. Lighting kuat sikit. Okay. Kita akan main item basket pula lepas ni ya. Dah cukup dah Air Force ni. Alright. Cukup. Kenapa saya tak boleh nak tag komen kamu orang ni? Sekejap ya. Okay. AJ1 6UK Syarif Lamson. Nak yang macam mana tu? Saya tak boleh nak baca tuan-tuan puan-puan punya komen. Okay, tu yang saya sangat-sangat. Tadi ada komen tau. Pakai admin komen. Tadi. Bukan. Admin. Oh, dia keluar sendiri. Ya, tak orang komen.
Tapi dia sibuk win situ. Kejap ya. Oh. Padu 7.5 UK. Ni padu tuan-tuan. Okey. Kejap tuan-tuan, tonton bagi komen, saya tak nampak baca, tapi tak apa. Kita akan teruskan juga awal-awal waktu tadi. Mula-mula tadi live. Lepas tu aku tak boleh sudah masuk pin. Alright. Ni bang, padu gila tuan-tuan. Adidas EQT. Nah, ambil kau. Padu. Ini nak mahal lah bang. Padu macam ni tuan-tuan. Lock nombor telefon bang. Ni yang padu ni berapa bang? 140 saja tuan-tuan. Tengok color tuan-tuan. Condition. Puh dia. Lawa tuan-tuan. Tu dia condition tuan-tuan. Tu dia Riz Hadi yang pertama. Mifas Riz Hadi. Kenapa muka tak ada tu Riz Hadi? Okey, saya nak bagi kepada Mifas. Riz Hadi, kenapa tak ada muka tu Riz Hadi? Okey Mifas, screenshot item, hantar gambar ke admin saya Mifas dengan kadar segera. Okey. Mifas. Screenshot item, kalau dah screenshot, komen dan screenshot tuan-tuan. Tuan-tuan bantu saya tuan-tuan. Tu dia padulah. Semalam dah saya lock sifu. Kenapa tak ada muka tu bang? Alright. Riz Hadi. Kenapa tak ada muka tu Riz Hadi? Riz Hadi, pastikanlah ada muka kita tu dekat Facebook profile tu tuan-tuan. Supaya saya senang nak tengok. Okay. Oh dia Muhammad Syafiq dan payment. Yang saya betul-betul-betul Firdaus just paid. Tak apa, tak apa. Belum ada rezeki. Okay, minta maaf. Okay, Riz Hadi. Belum ada rezeki. Tak apa. Dia tonton momen kena pasang profile picture, tuan-tuan. Okay. Penting, tuan-tuan, untuk kita pasang profile picture ni. Sebab kita bermain di alam maya. Okay. Jadi, semestinya lah. Okey, menjadi okey kebiasaan seller-seller, mana-mana seller akan menjual barang dengan yang ada profile picture. Okey, so ini tujuan dia tuan-tuan. Okey, kita nak kenal tuan-tuan perempuan. Saya tahu Riz Hadi semalam ada belanja, tapi sebaik-baiknya kalau ada profile picture tu lebih bagus. Tu dia bang, basket ni tuan-tuan. Di kita lain ada tak bos? Espidang atau oil 5.5 UK ni bang, yang saya betul-betul habis kecil pun tuan-tuan. 5.5 UK saya boleh bagi Air Force One je bang. UK Air Force One tuan-tuan. Up lagi high cut 9 UK. 9 UK high cut tuan-tuan. Sekejap lah ya. Okay. Air Force One. Ni kalau berminat tuan-tuan, padu gila. Lock nombor telefon 120 saja mong. Bang. Sekejap lah ya. 120 tuan-tuan. Lock nombor telefon RM120. Tuan-tuan perempuan, tolong buat bayaran tuan-tuan. Okey, so saya akan end live sekejap lagi. Saya tak boleh nak baca tuan-tuan perempuan punya komen sejak tadi lagi bang. Tetepin.
Dia ada kan? Ongifas. Di handphone ku tiada. Alright, Choi Sulaiman. Yang pertama. Tu dia bang, 5.5 UK bang. Ni bosku 150 bang, saya jual. Saya bagi dekat Choi Sulaiman 120. Okey. Nak kala lain sifu Rudy Al Hakim. Okey, Choi Sulaiman. Sifu cuba review dulu. Nombor 3 dari atas. Apa tu Arif? Saya peliklah tuan-tuan. Kenapa komen tuan-tuan ni pandai? Pandai ada, dia ada tahu kamu punya emoji, kita kamu punya profile tu ada, tapi komen tak ada. Bolehlah. Lak ni memang betul-betul tinggi ya. Memang kita dibutuhkan waktu di masa depan. Okay. 8.5 UK LeBron James tuan-tuan. Terima kasih. Oh ini LeBron James tuan-tuan, jahat padu. 8.5 UK. Alpha Bounce macam tak ada lah Raja Azman. Okay, ini nak berapa? 1718 tak payah bang. Lock nombor telefon ambil tuan-tuan. 125 saja bang. Okay, kami Afendi daripada Kota Kinabalu tuan. Kasut oren tu apa? Yes. Amang Hazan betul. Ini 8.5 UK. 125 saja bosku. LeBron James. Tengok tapak dia ya, LeBron James tu. Oh dia. Bali Yahya yang pertama. Jackpot tuan-tuan, 125 tuan-tuan. Kaki 8.5 boleh pakai ke selalu 9? Boleh. Kalau 8.5 pakai 9, okey. Pali Yaya screenshot item. Jom kita akan main item basket. Alright, saya akan habiskan basket ni tuan-tuan ya. Tak ada, Fendi Kipli, tak ada. Okey, saya punya cawangan pintu dulu, saya tutup tuan-tuan. Okay, 6 pintu lock kita ya bang, tutup. Okay, nanti lah bang kita buka bang, habis COVID nanti. Okay, sekarang tak boleh buka lagi tuan-tuan. 8.5 UK standby ya. Sekejap ya. 8.5 UK, ni kalau tuan-tuan berminat, 8.5 UK bang. Okay, yang pertama. Kyrie, solid. Kyrie low. 9.5 UK. Kyrie solid tuan-tuan. Okay. Kyrie standby. Peminat Kyrie. Tuh dia Kobe Bryant. 9 UK. Tuh barang 1718 bang ya. Standby ya. Baik-baik. Sabar bang ya. 9 UK dulu. 9 UK guys, Kyrie. Dia berpaduan umah betul barangnya. Relax bang ya. Saya akan review satu per satu. Walaupun yes, 9 UK. Malam ni 9 UK. MX90 triple black. Tak ada bang. Okay. Kejap tuan-tuan eh. Kita akan review satu per satu. 8.5 UK. Waduh, LeBron James ni. Bukan LeBron ni. Tak tahu model apa ni. 8.5. Sibu saya screenshot tadi. Okay, 8.5 ni. Choi Sulaiman. Alright. Next 10 UK. Guys. Oh, abang Shay bang.
share lagi tuan-tuan, puan-puan, bantu saya. 8.5 UK. LeBron James tuan-tuan. Padu. LeBron 8.5 UK. Terima kasih. 9.5. Nih tonton puan-puan boleh pakai pelasa. Sifu naiki ikat sebelah kiri sebelah kala hitam tu. Lepas ni saya akan ke sebelah. Sembilan poin lima UK. Kalau we jahat tuan-tuan. 9.5 ya. Okey. Kesan pemakaian di sini bang. Okey. Lock nombor telefon tak payah 15, ambil 100 saja. Yang pertama. 9.5 UK. 100 tuan-tuan. Dahsyat tak dahsyat. 100. Yang pertama. Seorang saja bang ya. Kalau wejat. Makan modal ni bang. Tebing Nazri yang pertama. Jackpot ya. Tebing Nazri jackpot. Dan payment 3 pesi bu. Terima kasih Din Citi. Terima kasih. Jackpot lah. Okey. Saiz berapa ni? Ini 9.5. Jackpot. Okey, screenshot item. Antar gambar pergi admin saya Muhammad Yusri bin Asjo ya, Maybank. Satu jatuh bang ya, saya boleh belanja ya 100. Okey, yang ni 9 UK guys. Kairi bang. Nombor admin tekan screen. Ada nombor admin saya situ Tebing Nazri. Okey, Tuan Nazri tekan screen. Okey. Ada di situ. Muhammad Yusri bin Asjo Maybank. Ada. Tonton press tuan-tuan, share. Saya nak 1500 saja. Oh dia bang. Kairi 9 UK guys. Nak berapa ni bang? Lock nombor telefon tuan-tuan, ambil 130 ya bang. Kairi tuan-tuan. Termasuk postage tuan-tuan, buat fast payment saja, saya belanja. Mifas yang pertama. Mifas jackpot eh. Makan modal tuan-tuan. Tu dia. Terima kasih Mifas. Screenshot item. Hantar gambar ini dekat admin saya Mifas dengan kadar segera. Terima kasih Mifas. Kobe Bryant tuan-tuan. Ini bang perpaduan rumah bang barang. Terbaik. 9 UK. Tuh, ni kalau saya nak review tuan-tuan panjang, panjang cerita kita tuan-tuan. Kualiti tinggi tuan-tuan. Install perpaduan rumah. Kualiti tinggi tuan-tuan, 9 UK. Lock nombor telefon tuan-tuan, ambil 131 saja bang. Tuh dia. Kobe Bryant tuan-tuan. Tu dia lock nombor telefon 131 9 UK. Tebing Nazri yang pertama. Tu dia. Tebing Nazri. Screenshot item. Hantar gambar ni Kobe Bryant bang. Ni kalau saya nak review lagi tuan-tuan. Okey. Kaki jiwa bang jual 130. Okey, barang original banyak bang. Okey. Nyata. Okey. Padu bang. Sedih nak lepaskan. Okey. 9.5 UK.
Kairi ni lagi padu Pak Win. Sembilan UK guys. Boleh, tebing Nazri boleh. Tengok belakang lah bang. 9.5 UK guys. Lock nombor telefon bang. 140 bang. Padu gila tuan-tuan barang ni. Kairi guys ya. Ni barang 1718 bang ya. Tuan-tuan tengok tapak dia. Saiz 8.5 ada tak? Nanti kita angkat-angkat. Kairi tuan-tuan. Dahsyat. Ni mahal sikit bang eh. 9.5 UK 140 termasuk postage tuan-tuan. Condition tuan-tuan. Ni kalau baru bang dalam 800 ke 1000 ya tuan-tuan. Ay, makan modal juga ni. Kalau way jahat. Ni kalau tuan-tuan pakai lari masuk gym. Padu gila. Okay. Yang ni 8.5 bang. Ay, jahat gila ni. Ni lock nombor telefon tuan-tuan 8.5 UK bang. Jahat. Kalau wake 120 seorang saja nak bagi jackpot. Tu dia. 120 tuan-tuan jackpot seorang. Kairi 8.5 UK. Mifas 140 Mifas jackpot Mifas. Okey Mifas screenshot item. Ambil 140 Mifas. Padu Mifas. Okey. AJ1 8.5 warna merah ada dek. Sekejap bang eh. Mifas screenshot item. Admin tulis Mifas ya. Terbaik Mifas. Okey. Yang ni Kairi tuan-tuan 120 8.5 UK. Komarudin, assalamualaikum bang. Pinjam kacamata bang. Allah Akbar. Ah, kacamata tak dapat bang. Lawa Mifas. Memang lawa tuan-tuan. Ah. Ni 8.5 tuan-tuan. Nanti kita akan bermain. Okay, sabar tuan-tuan. Ada barang untuk tuan-tuan puan-puan. Relax. Thank you. Kasut badminton tak ada bang. Lapan UK guys. LeBron James. Kasut ikat hitam atas sekali tu kasut apa joki? Ikat hitam. AJ 11. Tanah AJ 1. Ni bang, padu. LeBron James tuan-tuan tak payah 18. Okay, 150 saja tuan-tuan. KD boleh main. Macam baru bang. Okay, Kevin Durant. Sorry, LeBron James. Macam baru bang, 8.5 UK. Okay, solid. Lapan UK. Kenapa komen kamu tak naik eh? Air Force One 7.5 banyak. Ni. Lock nombor telefon tuan-tuan. Ni lagi satu bang. Padu gila tuan-tuan. 8.5 UK. Ambil 130 saja bang. Jackpot. Okay. Lock nombor telefon. 130 saja. Jackpot tuan-tuan. Belanja seorang saja. Yang putih ni tuan-tuan melepak. Herman Syah Arsyad. Terima kasih
saudaraku dia 8.5 UK. Tuan Herman Syah Arsyad, screenshot item manis kawan satu kelas tuan-tuan. Screenshot item padu eh. Bolehlah pakai main basketball sifat takru 130 tuan-tuan. Tonton punya komen lambat naik. Screenshot item, hantar gambar ke admin saya dengan kadar segera. Okey. Lambat sikit tonton perempuan punya komen naik, tak pasti kenapa. Saya nak check dekat Facebook kejap. Okey. Ni 9 UK guys. Padu solid sangat. Okey. Lock nombor telefon 131 bang. Ni macam baru tuan-tuan. 9 UK. 131 saja bang. Seakan-akan baru guys. Tu ni kalau custom rasta kena. Mr. Fred. Alright, ni last one bang, 10 UK. Okay, saya nak saya nak end live setiap tuan-tuan. Sebab saya nak check dulu Facebook ni. Okay, komen tuan-tuan semua tak naik. Okay, sepatutnya saya kena end live dan start live semula. Boleh tak? Okay. Tonton punya screen gambar, keluar gambar tapi dekat komen tu tak ada. Tak ada komen. Ni nak bagi jackpot satu Kevin Durant 10 UK. Seorang saja bang, 10 UK. Lock nombor telefon 100. 10 UK Kevin Durant. Bagi jackpot. 100 sahaja. Tonton punya komen naik tapi bagian yang tulisan tu tak ada tulisan. Okay. 100. AJ1 hitam saiz apa? Baik, kejap ya. Tebing Nazri jackpot. Tebing Nazri jackpot 100. Saya lock tadi pun macam tak naik, lambat, teruk sangat. Okay, Tebing Nazri screenshot item. Tak tonton, tadi saya mula-mula live ada orang komen. Okay, nama si Puin. Saya pun heran juga. Sedangkan saya punya admin tak ada pun nak komen. Pelik. Terus saya nak periksa dulu. Okey. Tonton tahulah sekarang ni zaman teknologi macam-macam orang berjualan. Padu gila eh. Padu gila tuan-tuan. Fleksibel eh. Fleksibel kan? Okey. 8.5 UK. Oh. AJ1 tuan-tuan. Padu. Lock nombor telefon. Ambil seorang. 120 sahaja bang. Padu tak padu ambil. 120. Kasih makan modal dah tuan-tuan. Problem lain lah. Ini teruk gila bang. Ini bukan lain punya problem. Okay. Leslie Stanley. Tu dia. Thank you brother. Thank you for lock. Alright. Thank you. Okay guys, saya akan start semula live. Okay. Nanti kamu akan masuk semula. Boleh tak boleh? Okay, nanti saya akan sambung saja share. Ada berapa share sekarang admin? Okay, cukup share. Saya masuk yang live kedua. Saya akan belanja terus kasut free lock. Okay. Thank you very much tuan-tuan perempuan. Tonton boleh buat bayaran segera tuan-tuan. Sementara kami nak rest kejap. Okay, mungkin kita lihat dalam tak lama lah. Mungkin dalam 5 minit macam tu. Kita go ahead lagi tuan-tuan nanti. Sesi kedua. Okay, terima kasih. Sorry. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan perempuan. Okay, nanti kita akan live lagi. Assalamualaikum dan selamat malam. Saya nak